Paling tiang anak lagi, paling liang kita. Oh, selera dia ni. Tak sentai, tak sentai. Angin tu kan? Ayah, ayah, ayah. Orang, ejen tu ker, stand. Anu kaya remi na. Ayah ini pinter kan? Wah. Ayah agaknya tu pun benda. Ayah boleh tak kan? Lele ingin ni. Ingin dengar adik kita dengar. Anu gulma ingin dengar tu. Ah, seru punca ini kapal batu mana tu benda. Ayah. Yang mana batu tu benda mana? Ayah mana? Adik ada. Mana? Ini dah. Mana? Ini. Ya, nota. साउंड इसमें तो मैं अलग बोल रहा हूँ साउंड इधर आ आ दे क्या ना जा मैंने कर लिया लास्ट में इतना करना Buat apa urut bos? Terus bos. Bos. Ini apa? Ini apa? Ini tengah tengah kita dah ada yang datang orang. Betul. Tali lagi betul. Mina tidak boleh. Aiy. Yang agak rali pernah masuk mana? No, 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 no.
Ramai tetap kaya lah.